Persidangan pemandu pelancong ASEAN pertama akan berlangsung dari 24 hingga 26 Oktober 2024 di Hotel Imperial Kuching, Sarawak. Program Anjuran Persatuan Pemandu Pelancong Sarawak SKTGA memberi mesej kebersamaan dalam kecemerlangan bimbingan pelancongan memfokuskan pada pendekatan kolaboratif untuk meningkatkan pengalaman perjalanan dan menjamin masa depan yang lebih kukuh untuk komuniti pemandu pelancong dalam Persatuan Negara-Negara Asia Tenggara. Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, pemandu pelancong adalah bahagian penting dalam pelancongan yang menghubungkan para pengunjung dengan budaya dan warisan destinasi. However, travellers have more access to information and travel services online than ever before, which is adding more strain to the industry. Well, I don't know whether to say it's something important, but then technology, things are changing by the year. Not by the year, frankly by the month. Whatever you need, you just go to Google. Whether it's about whether in certain place, you just go, you get the information there. Then this is also a big challenge to the police guard industry, because there might be many, especially those who come in, just one or two travelers, they might not need police guard, because they rely everything on the internet. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media di Baitul Makmur 2 pada Khamis. Dato' Sri Abdul Karim menambah pelancongan adalah sebahagian daripada industri perkhidmatan yang menyumbang sebanyak 37% daripada keluaran dalam negara KASA KDNK Sarawak pada 2023. Katanya sektor pelancongan di Sarawak menjana RM9.99 bilion dalam penerimaan pelancongan tahun lepas, iaitu pertumbuhan sebanyak 101.41%.